Kedai Minum Samurai Tuan, Puan, ada surat baru dari Edo. Ini mesti Saito yang hantar. Biar saya tengok. Sudah lama dia tak balik. Dia mesti rindu kita semua. Hello Tuan Shinsuke. Saya Mahaguru Chiko, guru kepada Saito dan saya adalah dari Dojo Kendo. Saya minta maaf kerana terpaksa maklumkan berita yang adik tuan, Saito, malangnya dah pun mati. Saito! Saito! Oh, adik saya! Apa yang dah jadi? Harap Tuan Shinsuke boleh bertenang dan bersabar. Kematian Saito mengejutkan kami semua. Apa yang berlaku, Mahaguru? Kenapa ada orang sanggup buat macam itu? siapa yang bunuh dia? Sebenarnya, saya sendiri pun tak tahu. Bila dapat berita, saya terus ke kedai minum tempat pergaduhan itu berlaku. Tapi Saito dah pun mati. Dan pembunuhnya dah melarikan diri. Saya dah tanya semua orang di tempat kejadian. Mereka kata, pembunuh tu lari masuk ke dalam kedai minum dan terus menikam Saito. Dan mereka kata masa tu Saito tak memegang sebarang senjata pembunuh tu terus lari selepas menikamnya apa sebabnya kenapa dia nak bunuh adik saya mungkin saya itu ada terlibat dalam benda berbahaya tak pernah dengar pula pasal tu saya pun tak ada apa-apa maklumat pasal pembunuh tu apa saya tahu ialah benda ni jatuh masa dilarikan diri mahaguru tahu apa-apa tentang syurikan ini saya tak pernah tengok benda ni tapi seorang samurai sejati tak akan bawa shuriken. Ini mesti kerja seorang pembunuh upahan. Dan shuriken ni mungkin antara senjata pilihan dia. Pembunuh upahan? Itu hanyalah andaian saya. Dan ini saja bukti yang kita ada untuk cari pembunuh Saito. Saito. Adik lelaki abang. Malangnya nasib kamu. Abang akan cari dan bunuh dia. Abang akan balas dendam untuk kamu. Ini bukan masa untuk balas dendam. Kita kena kebumikan Saito secara terhormat dulu. Dojo akan sediakan kereta kuda untuk bawa jasad Saito balik ke kampung halaman. Itu tak perlu. Kami dari Puak Amano ada tradisi kebumikan di tempat di mana mereka mati. Tolong cari tempat yang sesuai untuk kebumikan adik lelaki saya, Mahaguru. Saito takkan jumpa kedamaian selagi pembunuhnya bebas. Apa yang Tuan nak buat? Saya sanggup buat apa sahaja dan cari sampai dapat pembunuhnya. Saya penggal kepalanya dan tunjukkan pada roh Saito. Tuan nak minum? Minuman Amazaki kami sangat terkenal di sini. Bawakan saya satu botol. Boleh saya tanya kamu satu soalan? Kamu kenal tak Saito Amono? Kenapa Tuan tanya pasal... Jawab sajalah. Kamu kenal dia ke tidak? Saya... Saya kenal, Tuan. Dia selalu datang dan minum di sini, Tuan. Tapi dia... Tapi ada orang yang dah bunuh dia, betul tak? Tuan ni siapa? Macam mana Tuan tahu? Saya itu ialah adik saya. Saya datang untuk balas dendam atas kematiannya. Cepat beritahu saya apa yang kamu tahu. Ya, yeah. baik. Tuan saya itu baik orangnya. Saya akan bagi tahu semua yang saya tahu, tuan. Itu yang berlaku. Semua berlaku dengan cepat sangat. Saya tak boleh nampak pun muka pembunuh tu. Dia macam sama dengan tuan saya itu. Dia seorang pahlawan handal dan memang pandai guna pedang. Perasan apa-apa yang pelik dengan adik saya pada hari itu? Tuan saya itu nampak ceria macam biasa hari itu. Dia biasanya datang dengan rakan daujonya Hari itu dia datang seorang je Dia kata dia sedang tunggu kawan dia Tunggu kawan dia? Siapa? Minta maaf, tuan saya tu tak cakap siapa Oh ya tuan Pembunuh tu ada tertinggal Shuriken masa dilarikan diri Saya yang ambil shuriken tu Dan bagi kepada maha guru Chiko. Saya tahu Ia ada dengan saya tapi tak ada siapa tahu pasal Shuriken tu. Edo ini bandar yang besar dan padat dengan penduduk. Macam mana saya nak cari apa-apa maklumat? Samurai dan pahlawan seni pertahankan diri suka pergi kedai minum. Mereka selalu jadi pelanggan tetap kedai-kedai minum. Tuan bolehlah pergi ke kedai-kedai minum untuk cari maklumat. enam bulan kemudian. Nampak pelik. Saya tak pernah tengok sesuatu yang rupanya macam ni. Tak pernah dengar pun pasal ni. Hai. Tuan dah pergi melawat semua kedai-kedai minum di bandar ni selama hampir enam bulan. Tapi masih tak dapat petunjuk tentang pembunuh Saito. Nampaknya pembunuh ni pandai sembunyikan diri. Ia dah lebih enam bulan. Dah separuh tahun, duit simpanan saya pun dah nak habis. Tapi saya masih tak tahu siapa yang bunuh adik saya. Apakah Tuan akan berhenti mencari? Apa? Mana boleh berhenti? Dendam mesti kena balas. Jojo saya cakap, selepas enam bulan, kemungkinan untuk jumpa pembunuh tu dah tipis dan juga boleh dianggap mustahil. Dunia ni luas tuan Malah pembunuh tu pun mungkin tak ada di bandar Edo lagi Maksud Mahaguru? Guru? Saya rasa tuan patut berhenti Tak guna untuk terus mencari sesuatu yang tak pasti Kalau ada orang yang tahu pasal pembunuhan ni Mereka mesti dah datang berjumpa dengan tuan ini jelas menunjukkan mereka tak akan bagi tahu tuan apa-apa pun pasal pembunuhan tu. Lagipun, Tuan perlu duit untuk terus hidup di bandar besar macam Edo. Duit yang Tuan bawa pun dah nak habis. Apa Tuan nak buat bila dah tak ada duit? Pekerja saya akan hantar duit lagi. Dan macam mana kalau tak jumpa juga selepas tahun dua Tuan mencari? Saya akan teruskan mencari. Saya tak peduli 10 tahun atau 20 tahun. Saya mesti akan jumpa juga dia nanti dan balas dendam untuk adik saya. Kalau macam tu, saya rasa keluarga tuan akan jatuh miskin. Kalau tuan bertegas nak cari pembunuh tu di Edo, tuan kena ada rancangan jangka panjang. Maaf saya tu sebab abang masih tak jumpa pembunuh kamu. Abang dah cuba sedaya upaya untuk cari pembunuh kamu tu. Dah enam bulan, abang dah pergi ke semua kedai minum dekat sini. Itu dia. Baik buka kedai minum saya sendiri. Saya boleh dapat maklumat dan juga dapat duit. Ibarat sambil menyelam minum air. Dengan cara ini, keluarga saya tak akan risau pasal saya. Tiga Tahun Kemudian Boleh tak bagi saya satu botol lagi? Sekejap ya. Kenapa Abang asyik tersenyum je ni? Tak ada apa. Cuma Abang buka tempat ini sebab nak cari pembunuh Saito. Tetapi dah tiga tahun, Abang masih belum dapat apa-apa petunjuk. Tapi jujur Abang cakap, kerja di sini buat abang lupa pasal misi balas dendam abang tu. Sekarang abang nak teruskan kehidupan kita. Balas dendam tak akan menjamin kebahagiaan dan tak akan buat Saito hidup semula. Jadi mulai sekarang abang tak akan bawa syurikin ini lagi. Ini adalah satu kisah benar berkenaan satu kedai minum di Amanoya di Tokyo, Jepun. Sepanjang 175 tahun akan penubuhannya, Amanoya terkenal kerana minuman Amazakinya. Ia minuman tanpa alkohol yang disukai oleh semua orang. Ia sangat berkhasiat untuk kulit dan penghadaman, turunkan berat badan, lebatkan rambut dan untuk senang tidur. Selain itu, kedai ini menjual pelbagai masakan Jepun seperti Shibashakinato, Nato, Sup Ido Miso dan Sup Hisakata Miso. Tujuan Tuan Shinsuke membuka kedai ini bukan untuk memperkenalkan minuman Amazake kepada orang ramai. Tetapi dia buka kedai ini untuk mencari siapa pembunuh adik lelakinya. Tetapi sehingga dia meninggal dunia pun dia masih tak berjaya cari pembunuh itu. Walau bagaimanapun Amanoya menjadi sebuah kedai minum yang sangat terkenal. Ia antara kedai minum tradisi di Tokyo yang berjaya menarik jutaan pengunjung dari luar negara setiap tahun. Pada tahun 2009 tempat buat minuman amazake yang berada 6 meter di dalam tanah yang dipanggil muro telah diiktiram sebagai salah satu warisan sejarah budaya di daerah Chiyoda di Tokyo ia juga satu-satunya muro yang masih wujud di Jepun sehingga hari ini